die Assalamualaikum, salam sejahtera, salam Ramadan ke-19. Pejam celik-pejam celik, kita mm. dah masuk Ramadan yang ke-19. Mm -hmm. Kami di sini harapkan anda semua dalam kalang uh, sehat sejahtera dan bahagia. InsyaAllah bersiaran pada hari ini, 12 Mei, bersama saya, Hawa Rizwana, Fahrin Ahmad dan yeah. juga Uyaina Arsyad. Si yeah, cantik manis. Betul, eh. Wah. <laughs> dan selamat Hari Jururawat juga. Kami ucapkan kepada semua jururawat yang uh, berada di luar sana. Dan untuk makluman anda, mm -hmm. 12 Mei diiktiraf sebagai hari jururawat bersempena dengan kelahiran Florence Nightingale yang merupakan pengasas kepada kejururawatan moden. Jadi kita sambut 12 Mei Hari Jururawat Sedunia. Selamat Hari Jururawat Sedunia kepada semua jururawat tak kira lelaki atau wanita. Kita Kerana ada jururawat lelaki juga. Betul ah. Uh, Okey. hari ini kita akan berkongsi satu topik yang cukup menarik. Semalam kami dah wawarkan tapi sekejap lagi kami akan beritahu sekali lagi, maklumkan sekali lagi. Tapi sebelum itu juga Mungkin saya ingin berkongsi sedikit perincian atau sesuatu yang telah dikongsikan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia semalam uh -huh. yang memperjelas. Saya tahu banyak perdebatannya sebenarnya mereka kata uh -huh. berziarah dan sebagainya. Tapi akhirnya kita dapat perjelasan bahawa 20 orang ataupun yang boleh berkunjung melawat adalah hanya keluarga terdekat mm -hmm. namun masih harus menjaga jarak sosial dan juga melindungi warga emas. Mm. Ya betul apa ya oh. kita semua harus menang sebab kita belum yeah. lagi uh, total apa orang kata habis wabak Covid-19 Ini Ha ingin juga kami ingatkan uh, bila idea Fitri nanti kita ingat awal-awal sebelum nak beraya ke rumah orang tanya dulu tuan rumah okey ataupun tidak. Mm. Ha, <laughs> jangan jangan kecil hati pula bila orang tak datang tu semua. Mungkin kita perlu menghormati Ah, orang kata ah, polisi ataupun ah, bagi mereka yang mungkin ah, ada sebab untuk tidak menerima tetamu. Betul. Okay. Baik, seperti yang telah kami war-warkan semalam, hari ini kami akan berkongsi dengan anda semua tentang pelbagai jenis kek moden dan juga tradisional. Hmm. Ah, ini yang benar ini kalau Fahrin dan juga Hawa hmm. memang sweet tooth suka makanan-makanan manis ke tak? Saya bila raya saya tetap akan cari dan makan tapi dia bukan hantu kek lah. Tapi kalau saya cari pun saya akan cari baulu lapis gulung. Pernah? Wah, Wah. Ah. Legend, ah. legend lain macam. Ah. Lah dia. Kalau saya saya suka butter cake ataupun kek yang moist-moist sikit moist macam tiramisu. Ah, okey. Hmm. Sekejap lagi kami akan kongsikan Orang -orang pelbagai itu, <laughs> Demo untuk membuat kek, hmm. tapi sebelum itu kami ada satu paparan menarik yang nak dikongsikan bersama dengan anda. Saksikan. Okay, jujur mm. saya katakan, mm. saya antara orang yang tak reti bake. Kalau saya bake, jadi macam tu tadi. Saya Elsa tak, yang dah jadi saya lain macam. Saya tak terbayang kalau itulah kuih kek-kek raya yang dihidangkan <laughs> pada hari peteri <laughs> Tak apa, tapi orang kata biar tak cantik. Yang penting sedap. Nah, kalau kita dia... tengok tadi, uh -huh. uh, desain okey. Tapi harap-harapnya rasa Jadi okay lah. <laughs> Kalau desain tak cantik, rasa okay, pun... Saya uh. nak berkongsi sesuatu. Tapi jangan <laughs> jangan memandang rendah pasal kadang-kadang <laughs> yang nampak hodoh tu lah yang sedap. Hmm. Ah. Ah. Cukup okay. baik cover lah. hari ni ah. kita ada apa yang kita nak kongsikan dengan penonton-penonton kita? Okay. Antara kek-kek kita. Macam-macam ah. ah. yang kita, kita hmm. nak kongsikan. Macam yang Inah cakap tadi, ada kek moden, ada tradisional. Hmm. Adanya hmm. uh, ah, kek sarang semut, hmm. kek telapuk kuda, hmm. kek tiramisu hmm. dan kek cheese lele. Ada juga kek cheese lele. Hmm. Okay, kek ah. buah, ah. buah pun ada juga. Okay. Baik, ah, saya nak mengajak anda semua yang sedang bersama dengan kami sekarang. Ah, ambil ah, Ikuti kami di Facebook. Uh, ah, Iaitu mm -hmm. di, di facebook.com bob/whi 3 Tolong kongsikan dengan saya apakah kek kegemaran anda terutamanya pada Aidilfitri. Tidak kira sama ada um, yang moden ataupun yang tradisional. Kerana saya akan bacakan dan kongsikan. Saya betul-betul nak tahu. Mungkin ada yang berbeza daripada kek-kek yang kami akan bawakan pada hari ini. Betul. Hmm. Ataupun mungkin ada juga dalam kalangan anda yang memang rajin untuk membuat kek atau yang geng macam Yana juga yang kek tunjuk. Ha, kita beli sahaja. <laughs> Tapi mungkin sedikit hmm. berbeza dalam PKP ini. Mungkin Ramai ya. yang bersemangat nak mencuba ya. untuk membuat kek. Jadi pastikan hmm. anda setia bersama dengan kami selama satu jam ini. Hmm. Kita berehat seketika kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana. Wanita hari ini Baik, kita kembali lagi dalam Wanita hari ini. Ini topik kita cukup menarik. Kek moden dan juga kek lama. Seperti mana yang dijanjikan, ramai yang berkongsi kepada saya. Terima kasih sekurang-kurangnya adalah variasi yang boleh saya sebutkan di sini. Ada antaranya kata kek buah. Okey, kita ada hari ini kek belacan, kek coklat meleleh, kemudian kek marble legend. Ini kata daripada Nur Hayati. Dan selain itu juga kek modern, red velvet yang kita dah jumpa lagi. Tapi mungkin juga sesuai untuk Ideal Fitri ini. Kek lapis rawa, asam manis, coklat kek, kek betawi. Ah, Ini pun sesuatu yang cukup menarik. Coklat moist. Kek madu kemenyan ini, Liza Yusof. Kek legend dari Sarawak. Ah, ini mungkin kita boleh cari agak je nanti. Dan juga seperti kek cheese dan antara lain kek batik kek buah. Jadi okey terima kasih ada juga ni kek tapak kuda Milo ni Ima Soaib berkongsi dengan kita. Jadi cukup menarik topik kita pada hari ini kerana kita akan mengimbas kembali dan juga mungkin mencari inspirasi baru untuk kek yang kita bakal atau boleh hidangkan di Idol Fitri ini dan seperti mana topik kita pada hari ini yang cukup manis, yang manis-manis seperti mana pemanis dua orang yang di sana tapi manis-manis mereka persoalan saya ialah pandai ke mereka ni buat kek? Oi. Jawab sekali, jawab yeah, sikit. dia nak minta belanja kot tu. Ha, ha kalau kita pun manis, dia pengacau awak kata producer kita tak tahu. <laughs> Okey, baik. Right. Uh, untuk yang pertama ini kami akan kongsikan bersama dengan anda mm -hmm. satu jenis kek moden iaitu kek tiramisu. Aha. Dan sedang berada di talian siapa Hawa? Ya, yeah, kita bersama Ainul Azurah Anwar. Hello, Assalamualaikum. Assalamualaikum kek tiramisu ni kalau dengan tiramisu memang tak lari dengan kopi lah. Uh -huh. Kalau uh, Ainul sendiri minat ke kek tiramisu ni? Apa keistimewaan kek tiramisu ni? Kongsikan. Okey. Uh, saya sangat memang suka sangat dengan kek tiramisu ni sebab hmm. um, dia ada kombinasi, kombinasi koko, espresso dan mascarpone cheese. Mm hmm. ah. <laughs> Itulah kalau kita faham tentang kek tiramisu ni, dia memang kek yang orang kata berlapis kan? Betul. Okey, jadi tadi dah disebutkan tiga jenis uh, orang kata bahan lapisan yang digunakan. Selain yes. daripada ini, apa lagi antara bahan-bahan lain yang diperlukan untuk membuat kek tiramisu ini? Bahan, bahan yang diperlukan seperti lady fingers, uh -huh. uh, masak pun cheese, whipping cream, telur, gula kastor dan esen vanila. Itu sahaja. Ah, uh -huh. uh -huh. uh -huh. uh, telur pula kalau kita tengok ada uh, beberapa jenis saiz kan. Kalau yang ini, kalau telur besar berapa biji? empat biji. empat uh, biji lah. Oh, okey. Uh, dalam okey saya explain lah kat sini. okey. Uh, okey, ini kita buat custard ya. Kaster mm -hmm. kita memerlukan telur empat biji telur egg yolk, telur kuning dan mm -hmm. gula serta esen vanila. Jadi kita kena menggunakan um, apa tu buat double boil lah untuk cairkan custard tersebut. Mm -hmm. Okay. Seperti dalam ni lah video. Ah, tapi tapi biasanya kan, uh, Puan Ainul, kalau nak membuat kek tiramisu ni, berapa lama masa yang diambil? Dan dan adakah ia sejenis kek yang memang memerlukan penggunaan oven ataupun tak payah pengguna ketuhar? Tak perlu menggunakan ketuhar oh, langsung. Oh, okay. Kita ah. just uh, non-bake ah. lah. Kita chill, uh, chill sahaja. Oh, okey. Senang ah, sangat Siapa-siapa pun boleh buat. Bermakna untuk buat tiramisu ni dia mm. memang kita layer by layer kemudian kita masuk ke dalam cila. Betul eh? Oh, okey, uh -huh. Cai tak nanti kalau letak dalam cila. Mm, kita kena letak dalam cila. kena mm -hmm. dia memang wajib dia sangat-sangat uh, lembut, creamy. So kalau kita letak kat luar dia tak berapa tahan lama. Okey. So, ah, dia enak dimakan ketika sejuk. Ah okay. betul tu. Okay uh, baik um, kalau cake uh, tiramisu ni tadi Ainul cakap guna lady fingers kan ada ke yeah. uh, cara-cara lain nak gantikan lady fingers ni mungkin dengan cake sponge ke? Ah uh, betul kita boleh yeah. gunakan cake sponge ataupun uh, kita boleh buat base dia uh, menggunakan macam apa ya kita boleh guna biskut yang hancur, and then kita butter melt tu, and then kita bake sekejap. Uh, itu yang menggunakan cara bake lah. Okey, uh, baik. Okey, kalau kita dah kek ni dah masukkan dalam chiller lepas tu kita dah siap dihidang, berapa lama ianya boleh tahan di luar? Lebih kurang berapa jam tu? Menurut dalam sejam jam jam je sebab dia sangat dia sebab dia custard uh, a layer. Oh, okay. ah, cheese kan Dia, kalau kita nak memang kalau disarankan untuk kita makan sejuk-sejuk. Baik. Okey, ah. tadi Puan Ainul kongsikan tiga jenis lapisan ni kan. Ada yeah. tak alternatif kepada ketiga-tiga lapisan ini ataupun sememangnya kalau nak buat tiramisu kena tiga lapisan ni sahaja? Oh, tak perlu. Kita hmm. nak buat uh, at least dua layer lah cantik. Kita boleh buka, uh, buat dalam uh, bekas kaca. Aha. Ah uh -huh. uh, kita boleh susun dia punya finger and then kita letaklah uh -huh. uh, apa koko and then kita letak dia punya custard. Ah uh, dan uh. kita boleh taburkan dengan sebut koko. Wah Dah cantik tu tengok ni tengok. Oh cantiknya yeah. nak pisat kan ni. Dengan finishingnya, <laughs> dengan letak sebut kopi sikit je tu koko. Sebab koko. koko. kopi ah. pula. <laughs> kopi tu okay. kita, uh, Lady Finger tu kita dipkan dengan uh, bancuhan kopi. Baik. Ah. Uh -huh. Okey, I know. Kalau kita tengok biasanya kek mungkin orang fikir uh, pada majlis-majlis hari jadi. Tapi sebenarnya Hari Raya Aidilfitri kenapa best juga kalau nak makan kek tiramisu ini? Kek ni sangat-sangat light. Um, uh -huh. Apa tu ya? Creamy kita makan pun rasa nak ulang je. Hmm, ah bahaya tu sebenarnya. Ah itu. <laughs> Tapi jangan worry dia kurang sikit, manis sikit sikit, sikit tak banyak ah, jadinya. Ah itu betul. saya tahu. <laughs> okey uh, Puan Aino kalau kalau kita lihat sekarang ni pun tinggal kurang dari 12 hari sahaja lagi hmm. sebelum kita menyambut Aidilfitri. Jadi kalau nak membuat tempahan okey dari Monster Cake and Co ni berapa lama masa yang perlu diambil? elok eloknya uh, tiga hari mm. awal ataupun awal lagi pun lagi bagus sebab kita nak kena arrangekan schedule kita lah. Ah, uh, okay. macam tu. Dekat kawasan mana tu kalau nak buat penghantaran? Uh, saya sekarang ni base dekat Sajang, Selangor. Uh, jadi sekitar-sekitar ni lah uh, keras, Kajang, Putrajaya, okay. Bangi, insyaAllah boleh. Ah, Baik. Okay. Untuk tiramisu ni sebab tak boleh travel jauh. Betul. Sebab dia ah. kena makan sejuk-sejuk kalau Aha, tak nanti dia cair Ya, yeah, okay. dia cepat cair. Ah, Puan akhir sekali mungkin boleh kongsikan social media yang ada sekali lagi. Okey, boleh follow IG saya, Momster Mm uh, nombor telefon saya 012-316-1128. So, Baiklah. Terima kasih. Uh, okay. okay. Terima kasih, Pak Aino. Uh. Selamat maju Sama-sama. Hmm, selamat malam Oh, hawa kalau kita uh -huh. tengok dia punya lapisan tiramisu cantik dia tu memang cantik sangat-sangat dan buat apa jadi? Uh, tak tahu lah. <laughs> Tapi itulah yang menariknya. Kita uh -huh. tak tahu sebelum ni yang sebenarnya uh -huh. nak buat tiramisu tu tak perlu pun menggunakan yeah. ketuhar. Fahri uh -huh. Ahmad agaknya Tahu tak? Tahu, tahu tak? berdua ni betul-betul nak belajar kan bagus. inilah hari yang terbaik untuk anda berdua kerana untuk belajar buat kek yang sedap-sedap untuk menambat hati bakal ibu mertua suatu hari nanti. <laughs> okey, tadi kek tiramisu, kita boleh kata tadi kategori kek moden eh Yana eh? dan Hawa. Ha, ah, okey. Dan kali ini untuk saya saya akan bawakan dan kongsikan kepada anda kek lama. Ha, saya rasa aa, mungkin ramai yang selalu terjumpa kek ini aa, dan tapi tidak pasti bagaimana cara pembuatannya iaitu kek sarang semut dan aa, sebentar lagi kita akan bersama dengan Syahira Razali kalau dah bersedia di Taian Assalamualaikum Syahira. Assalamualaikum. Ah, okey. Syaira, kita nak kongsikan dengan penonton-penonton wanita hari ini kek sarang semut ni. Okey, boleh ceritakan ya. terlebih dahulu keistimewaan kek sarang semut ni. Ha, ah, dan mungkin seterusnya cara-cara cara-cara membuatnya dan bahannya. Ha. Ah, okey, keistimewaan untuk kek sarang semut ni di warung kuih kita ni kan. Mm -hmm. Kami buat pelbagai jenis kek lah, terutama kek sarang semut yang menjadi ramai pelanggan kita yang suka antara signature warung kuih ni lah. Okey. Ah, gula hangus ni yang mana uhum. tak kira. Ah, tua ke muda ke mesti akan suka kek gula hangus ni. Ah, so jadi kita tengok kat sini eh. Bahan-bahan yang kita gunakan ni Farin eh. Ya. Yeah. Um, gula halus. Ah, susu pekat. Esen vanila. kan? Eh? Baking soda. Baking powder yang kita guna. Dan juga tepung pendanum uh, tu guna kat sini. Ha uh -huh. kalau kita tengok uh. uh, a uh, bahan-bahan untuk kek-kek lama ni sebenarnya dia nampak lebih ringkas uh, uh, yes, betul, betul eh? Betul, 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 kan betul ya? Okey. ah uh, betul. Dia dia memang sangat ringkas tapi bila ringkas-ringkas sekalipun tak semestinya semua orang mampu untuk membuatnya betul kerana betul. kek sarang semut ni uh, pada saya keunikan dan kesedapannya bergantung kepada teksturnya juga dan juga macam mana yes, kita betul. jaga dia punya rasa ataupun kemanisan dia tu. Ah uh, macam mana tu? Tips tu. Ha. Okey. Tengok kalau dekat sini, video yang kita tunjukkan ni kan. Yang pertama ni, kita letakkan gula halus ni. Ah, okay. Yang mana gula halus, kita kacau perlahan-lahan. Lepas dia dah larut tu, kita letakkan air panas. Air panas ni pastikan mendidih lah. Okey, itu, itu, itu itu antara syarat utama eh. Dia mesti mendidih eh. Ya, betul. Air panas Aa. tu mendidih, betul. Ah Dan kita masukkan gula tu, kita larutkan, gunakan air panas dan lepas tu letakkan majerin. Mm hmm Ah, so jadi kat sini lepas tu yang paling penting ya, bagi gula halus tu betul-betul sejuk. Ah, paling kurang satu jam lah. Ah, ah. ah so nak bagi tekstur dia betul-betul cantik sebelum kita buat kek gula halus tu. Okey. Ah. bila cakap pasal sarang semut ni, dia di kue kek, lama. Se uh, sepengetahuan Syahira, dia asal-usul resepi kek sarang semut ni sebenarnya dari mana? Ah. Okey, untuk kes sarang semut ni kan, dia resipi daripada turun menurun warung kuih lah. Ha, maksudnya resipi turun menurun kita. Okey. Baik, ini saya pasti sambil-sambil kita melihat apa yang ditunjukkan dia di kaca TV, ramai sebenarnya kek sarang semut ni, kenapa dia panggil kek sarang semut ni pasal dia punya macam tekstur dalam dia tu kan, Syairah kan? Tapi, ah, ya? ha, tapi yang kat dalam tu kita nak dapat dia cantik tu macam mana? Kadang-kadang kita tak naklah nampak dah macam kek buah pula. Sedangkan dia macam ada rongga-rongga kan kat tengah-tengah tu kan. Ha, macam mana kita nak dapat cantik tu? Okey. Yang kita tengok selalu ni kita dapat kek semut yang cantik tu. Pastikan gula kita tu betul-betul sejuk. Oh. Ha, lepas tu kita kena ikut step by step. Okey. Ha, lepas ah, Hello? Ya, ya, ya. Ha -ha. Okey, gula tu sejuk. Ah. Ha, bagi sejuk dulu sebab kita untuk buat kek gula ambis ni kan. Kita mm. tak boleh gopoh. Okey. Ha. macam yang kat dalam video kita ni yang kita tunjuk ni buat lepas dia sejuk baru kita buat adunan yang lain. Aha. Ha, lepas kita mix telur semua tu. Okey. Ah, baru kita masukkan gula hangus tu. Ha. masukkan okay. kompen sekali. Syaira, kenapa kena kena tapis? Ah, okey. Yang kena tapis tu sebab kita takut ada ketulan tepung kat dalam tu. Ah. Untuk kita buat kek tu. Ah. Okey, kalau kita tengok uh, kek sarang semut ni kadang-kadang dia, dia dikukus. Mungkin uh, ada ada cara yang berbeza daripada Syaira sendiri di uh, dibakar barangkali? Mungkin? Ah, okey. Ah. Untuk apa kek semewa warung kuih punya kek gulangus ni, hmm. kita mm bakar kek gulangus ni. Ah. Ah, mana yang penting kek gulangus ni walaupun dibakar, dia takkan kering lah. dia okay. still lagi moist. Dan berapa lama tahan? Berapa lama tahan untuk hmm. kek kita ni kalau paling lama 2 bulan kalau hmm. kita lah. Ah dan kalau kita letak dekat luar paling lama hmm. tahan 4 hingga 5 hari. Okey, mungkin ramai dah berkira-kira dah melihat mungkin nak cuba untuk membuat tapi kalau katalah tertarik nak hmm. nak tengok daripada Syaira sendiri. macam mana kita nak order dan juga di Aidilfitri. bagaimana katanya? Okey, untuk um, kalau nak buat order order sebelum uh, kalau boleh tiga hari sebelum. Ah uh, boleh terus order di Instagram kita lah dapur anak bujang. Underscore. Ah. Dan kalau lebih senang boleh datang terus walk in ke kedai kita di kampung Melayu Sungai Buloh lah. ah uh, okay. Yang mana kita menyediakan lebih 50 jenis kuih-muih di warung kuih. Mm -hmm. Okey. Se Sebuku tu berapa ringgit, Syairah? Buku ni hanya RM10 sahaja. Okey, baik. Jadi, kepada anda semua kalau nak menjengah-jengah, IG Syaira Razili di IG Dapur Anak Bujang underscore. Sekali lagi, kita ucapkan terima kasih kepada Syaira kerana menguasikan kita kek sarang semut. Terima kasih, Syaira. Baik, Assalamualaikum. Okey, terima kasih. Baik, a uh, Yana dan juga Hawa. tengok mm -hmm. kek lama ringkas dan mudah. Adakah betul. itu menjadi pilihan anda berdua juga? Ya, betul. Yeah. Sebenarnya kan ha. kalau kita tengok tadi, mm. kek sarang semut ni walaupun ia se sejenis kek tradisional, tetapi masih mm. lagi mendapat permintaan tinggi sehingga ke hari ini. Okey, tapi anda berdua perasan tak di antara kek tradisional dan juga a uh, kek moden ni uh, macam saya kata tadi lah dengan uh, dengan mereka. Kalau kita lihat a uh, kek moden ni dia lebih banyak bahan-bahan dia. Mm -hmm. uh, kek lama ni, dia lebih ringkas ringkas. Simple. Yeah. seterusnya, itu seterusnya. Ah, sama dengan Yana dan Howard. Aha. Okay. Walaupun perbezaannya bahan-bahan tapi masing-masing kena masak dengan penuh kasih sayang. Seperti yang <laughs> dikongsikan Syahira tadi. Dan ah, yang ini buat penggemar-penggemar keju ataupun cheese. Resipi seterusnya ialah kek cheese leleh yang akan dikongsikan oleh Safina Isfazura. Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa khabar? Baik, Alhamdulillah. Okey, Safina, kalau kita tengokkan zaman sekarang ni, hampir semua benda kita nak letak cheese. Hmm. Dan kek tidak terkecuali. Okey, untuk betul. kek cheese leleh ni, sehingga ke hari ini bagaimana sambutannya? Dan terutamanya sekarang ni dah nak menjelang Hari Raya Aidilfitri. Alhamdulillah lah. Um boleh katakan setiap minggu akan masuk order uh -huh. dalam dalam setiap minggu tu satu hari tu ada dalam 2 3 kek wah oh. memang ramai penggemar cheese uh -huh. ya <laughs> okey boleh uh, perkongsikan juga apa antara bahan-bahan dia bahan-bahan dia uh -huh. uh, dia ada uh, first kita nak kena buat asas dia asas okay. ni kita kena ada tepung vanila, uh -huh. uh, telur uh, and then kita kena ada overlay dengan air air kosong Okey. campurkan tiga bahan pertama tadi, tepung, telur dengan overleaf, campur sampai rata. Dah rata, uh, kita masukkan air. Lepas tu uh -huh. kita ah uh, mix balik sampai kembang. Okey. Okay. Dan dan seterusnya, um, kita akan letakkan di dalam loyang seperti ini. Uh, okay. lepas itu apa? Uh, puan um Safina Lepas kita dah letak dalam loyang tu, kita akan bakar dekat uh -huh. dalam oven. Okay. Uh, kita bakar dalam suhu 180. Uh, lepas tu, kita boleh start prepare dia punya topping terus. Topping dia, kita perlukan uh, tiga bahan. okay Sisi. Uh, susu full cream dengan susu krimer manis. Kita uh, buat uh, cara yang sama, masukkan dekat dalam mixer, kita mm. Uh, mixkan dia sama bagi dia sebati juga. Dia tak licat dan dia tak terlalu cair, dia punya topping tu. Okay. Ah, itu tips je. Uh, Puan Safina, kalau kita tengok kek ni, uh, kek moden ada pelbagai, ada kek coklat, butter kek. Tapi kalau kita tengok cheesecake ni mendapat permintaan yang tinggi, kenapa tu? Ha, kek cheesecake ni dia lain daripada kek cheesecake normal. Sebab hmm. bila kita makan ni, uh, kita hmm. boleh rasa dia punya kegebuan ni tau. Dia very spongy. And then dia, um, bila kita consume dia, dia tak muak. Okay. Ah, ha, so kita boleh nak makan lagi, lagi, lagi. Kadang-kadang ada customer tu makan satu hari dah habis. Tau. Hmm, bahaya ha. tu. <laughs> okay, <laughs> uh, Safina, ini sebagai toppingnya lah, cheese yang meleleh tu. Ah ya betul dia punya topping dia yang actually cheese yang meleleh dalam okay. dia actually cheese vanilla. Okey baik. Tapi kan penggunaan yang untuk cheese meleleh tu adalah cream cheese betul? Betul. Ada tak uh, variasi cheese uhum. yang lain yang boleh digunakan sebagai alternatif kepada um, cream cheese tu tadi? Saya um, lebih kepada stick pada bahan-bahan uh, asal saya tak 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 berani nak cuba untuk uh, cari alternatif sebab kita tak nak rasa dia lain tau kita nak stick dia punya signature dia sama kita tak nak nanti kita try alternatif uh, barang lain rasa dia akan berubah so Bet saya memang ambil cream cheese saja uh -huh. Uh -huh, betul sebab kalau kita tengok nak bagi dia meleleh tu terbaik uh -huh. kalau guna cream cheese lah ya yeah, uh -huh. memang itu cheese yang biasa digunakan uh, uh -huh. boleh uh, Safina kongsikan juga kalau ada buat tempahan ke nak dekat Ideal Fitri ni boleh boleh kal uh -huh. uh, tempahan boleh dibuat dekat Instagram Big and Big Melter, uh -huh. uh, at least tiga hari awal lah ha -ha. sebelum uh. Uh, hari uh, penghantaran uh, tiga hari awal. sebab kita nak arrange ke? Kan? Okey, baik dari segi size pula macam mana Safina mungkin boleh kongsikan ada pelbagai jenis size ke ataupun memang hanya satu yang besar tu je. Oh, tak kita actually ada empat jenis. Okay. satu, okay. saiz yang bulat, uh, yang kedua saiz ah, uh, rectangle, panjang. And then kita ada square dan juga kita ada buat mini cupcake. Oh, hmm. ada pilihan ah. untuk, ah, untuk ada penonton. Tukar. Betul. Dari segi um harganya pula dari berapa ke berapa tu? Harga untuk yang bulat RM30, uh, ah uh, rectangle RM20 untuk yang cupcake kita jual per box satu box am um, dalam RM15 ada 12 pieces uh -huh. and then uh, untuk yang square yang tak kecil tu uh, kita jual satu kotak uh, RM6 oh, okey ada okay. Yeah. macam-macam size kan kalau orang bujang Betul. makan macam orang bujang kan yeah. <laughs> tapi Okay. kalau kalau orang selalu order yang panjang tu mesti akan order nak lagi. Yang dia orang akan repeat order yang bulat pula. Ah, ya, Ala lang tu ada yang besar terus. Ah, ah. dia yang besar tu lagi seronok, lagi best kalau kita boleh hadiahkan kepada orang lain. Ah, ah family lebih tu. besar kawan-kawan <laughs> ke, kakak ipar yeah. ke. <laughs> Okey, okay. ah, sekarang lagi mungkin boleh kongsikan ah, social media Safina? Macam mana? Social media ini dikongsikan. Oh ah uh, social media uh, boleh follow kami dekat Red and Big Melted. Ah mm -hmm. uh, ataupun boleh juga contact hubungi kami dekat ah uh, nombor 0195420. Okey. <laughs> Baiklah. Baiklah. Itulah, tu. Itulah tu. Terima kasih banyak-banyak Safina atas Terima perkongsian uh, cheesecake leleh tadi. Okey, yeah. semoga maju jaya. Terima kasih. Okay. Hai, Assalamualaikum. Macam-macam ah. Ah. dah kita kongsikan hari Betul. ini. Ah, traditional ke modern ke? Dua-dua kita dah kongsikan. Betul. Saya ada tanyakan mm -hmm. juga dekat Instagram, dekat kawan-kawan dekat Instagram. Ah, anda semua suka modern ke traditional? Jawapan dia lebih kurang. Macam-macam mm -hmm. ah, lagi yang ingin kami kongsikan bersama anda, kita berehat dulu seketika kembali selepas ini. Wanita hari ini bertemu kembali di Wanita hari ini. Seperti yang kami kongsikan tadi, hari ini kami kongsikan menu kek modern dan kek tradisional. Dan sekarang ini ialah kek telapuk kuda bersama tetamu di talian, Syahir Syafin. Hello, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Sama-sama. Baik, Alhamdulillah. Syahir, Alhamdulillah. Ha, istimewa dia kita buat panggilan ini ke Sarawak, betul? Betul, betul, betul. Ah. Tapi saya kat KL. Oh, kat okay. KL. Oh. Tapi memang asal Sarawak. <laughs> ah. Okey, kan? Saya, betul ke sebenarnya kek telapak kuda ini memang asal-usulnya daripada Sarawak? Betul. Uh, sebenarnya ah. telapak kuda ini sebenarnya bahan yang digunakan ataupun cara buat dia macam kek lapis Sarawak biasa. Cuma kita dah inovasikan bentuk, rasa dan dia punya colour semua. So, kita modernkan dia lah. Okey. Okey, tadi a uh, Syahid ada cakap kita modenkan uh, bahan-bahan dia. Tapi apa bahan-bahan asal dia? Okey, bahan-bahan ni sama je macam biasa. Ada pakai butter, pakai tepung, pakai telur dan semuanya. Cuma okay. uh, apa yang menariknya tentang telapak kuda ni, dia punya bentuk dia tu, ah. kita kena basikan supaya Uh, lebih sedap bila masuk kat mulut tu kita rasa dia punya roti ataupun uh, kek tu mm -hmm. dengan coklat-coklat yang kita telah masukkan dan inovasikan tu bila masuk kat mulut dia cair sedap gila dia. Allah. <laughs> sedap eh. Okey, Shahir. <laughs> tapi sekarang ni dia dah dia dah banyak dimodenkan dengan pelbagai bahan-bahan ataupun lapisan. Mm. Tapi sepengetahuan pengetahuan Shahir lah secara tradisi tradisinya paling awal yang Shahir tahu uh, inti uh, apa tu isi tengah-tengah tu sebenarnya apa? Sebelum di kan ni. dulu kalau sekarang ini kita banyak pakai produk-produk ah, coklat berjenama. Sebelum okay. ni tu macam freeze strawberry, freeze mint macam tu. Masih oh. ah, macam kek lapis rawak yang sebelum ni. Cuma okay. kali ni ah, 2020 ni awal tahun macam tu kita dah ubah kepada coklat-coklat berjenama dan juga macam ada juga bahan-bahan yang bukan coklat seperti pinak butter macam tu. Ah. Oh, maksudnya kalau sebelum ni letak strawberry, uh, jam hmm. kan sekarang ni ramai Kalo pun rawak, dah, dah minat coklat lepan, ya. <laughs> Kalau pergi Sarawak 10 tahun lepas, kalau kita tengok ada kek lapis asam manis, kek mm -hmm. lapis masam, ma benda tu kita tukar kepada coklat berjenama. So rasa dia oh. lebih sedap lagi. Okey, oh. apa lagi perisa-perisa yang sesuai dengan kek lapuk kuda ni selain daripada ah, pada Mungkin coklat. yang terkini, trend terkini. Ada banyak hmm. sangat. Hmm. Uh, tapi, hmm. kalau ikutkan permintaan yang tinggi, kita perlukan uh, kek Cine Bueno, kek uh, Cadbury. Cik hmm. Kat, apa benda macam tu. Semua yang aa, apa daripada lapisan lah. Semua lapisan suka daripada dewasa sampai lah kanak-kanak. Memang makan tu aa, apa tak cukup-cukup lah. Hmm. Ah. Okey saya kalau kita sebenarnya panggilannya tapak panggil, kuda ada orang hmm. panggil ladang kuda ada orang panggil tapak kuda okey tapi aa, kalau untuk pengetahuan semua bahawa kita nak fahamkan bahawa sebenarnya kita panggil tapak kuda tu pasal kerana bentuk lapisan tu betul lah saya eh Okey. Jadi saya rasa ah saya rasa yang susah nak dapat tu nak jadikan dia betul-betul macam telapak kuda tu. Aa, macam aa, mana tu? Cantik aa. bentuknya tu. Ah rasanya saya rasa dari segi pembuatan ni lah sebab mm -hmm. uh, Dia nampak macam cake roll tau. Uh, selalunya Sarawak ni memang terkenal dengan kek lapis kan. Tapi dia macam nampak cake roll. Mm -hmm. Tapi dia punya buat tu memang uh, rumit jugalah. Memang kek lama kena basah semua. Tapi bila kita dah tekan di situ, jadi bentuk macam tapak kuda. Sebab itulah macam-macam nama orang guna tapak kuda, kaki kuda. Dan untuk daripada Big ini, kita guna telapak, apa? telapak kuda. Wah, tengok. Ini antara proses-proses untuk membuat lapisan telapak kuda tu lah, eh, Eh? betul-betul ah. penerbit pun dah kata mmm, sedapnya hmm. sekarang ni tempahan masih dibuka ke nak dekat-dekat hmm. Idol Fitri ni tempahan masih dibuka kami hmm. semua tak cukup tangan sebab stok yang daripada Sarawak tu nak sampai ke Kuala Lumpur untuk diedarkan apa, seluruh Semenanjung ni memang tak cukup kita ada ramai ejen dekat uh, seluruh Malaysia so agent-agent uh, uh, kena bersabar kita punya pelanggan-pelanggan kena bersabar insyaAllah hmm. minggu ni kita akan selesaikan sebelum hari raya. Tengok saya, oh, saya uh. mulut saya, ya. saya termuncul-muncul ni tengok sebenarnya <laughs> yang coklat yang cair itu sebenarnya tu. Kan okay. sayang yang itu kan. Pun kan kami o. nak tanya juga. Hmm. Yang tengah tu macam mana kita nak pastikan hmm. dia kekal cair ha, hmm. dan, dan, kekal sedap tu. Apa yang kita perlu okay, pastikan? Jadi macam ni, ha. macam ni Farin. Uh, cik ni bila kita sampai daripada Sarawak, kita akan bekukan dia dalam a uh, peti sejuk. Hmm. Uh, uh. so bila kita keluar ataupun urusan pengepusan atau kita nak hantar ke ejen-ejen kita, dalam masa 3 ke 5 hari kek tu masih okey dan bila kita sampai ke pelanggan, kena masukkan dalam peti ais semula. Lepas mm -hmm. tu bila nak makan tu biarkan 5 minit daripada peti ais bila dah keluarkan tu. Dan mm -hmm. bila kita potong tu dia punya beku tu masuk kat lidah kita punya suhu lidah kita ni. Dia akan cair di mulut. Boleh bayangkan Aha. tak puasa saya ni. tengah, kek saya tengah puasa ni cair. <laughs> Sabar <Sampai laughs> Fadil. Saya akan cair Pak Fadil. Boleh? Okey, Alhamdulillah. Okay. Alham okay. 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 Maksudnya kek ni makan sejuk-sejuk lah ya? Makan sejuk-sejuk yang sejuk-sejuk manja nama dia. Oh, sejuk-sejuk manja. Sejuk manja. Okay, Bila dia boleh... basuh kat mulut kita, Aha. jadi cair di mulut itu sedap. Okey, Syahid boleh kongsikan uh, apa uh, platform media sosial yang boleh penonton wanita hari ini nak tengok? Oh. Ada Dan nak order. Nak order nah. ha. Bagi mereka yang nak order, uh, boleh hubungi kami uh, di uh, Instagram dia ya, iaitu di bigmouth.hq uh -huh. untuk instagram ataupun boleh layari www.bigmouthhq.com.my. Ah, okay. Okey. Okey, saya, saya, saya dah janji nak bagi saya tu kita saya tunggu. tunggu. Okey. Okay. <laughs> okay. baik sekali lagi kita cakap terima kasih kepada Syahir, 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 Syahir Syafin Shafin dari uh -huh. bigmouth.hq kerana berkongsikan kita mengenai cake terlapuk kuda merupakan antara cake tradisional yang telah dimodenkan. Ya. Yeah. Ah. Kalau kita tengok tadi itu tekstur yang kebanyakan uh -huh. daripada kita suka melt in the mouth kata Chai okay. dan Okay. mulut. Hmm. Okey, yana, yana, Yana rasa, -rasa, -rasa apa boleh suka. buat tak kek trambot kuda ni? Fahri dengan Hawa tahu tak uh -huh. Yana nak buat apa lepas ni? Uh -huh. Aha, nak buat Yana nak pergi ke Instagram bigmouth.hq, okay. Yana nak order terus. Ingat kan tadi nak <laughs> balik. Betul okay. nah, tak kan? Antara banyak-banyak lapisan tengah tu, uh -huh. okey, kalau awak diberi pilihan, awak apa yang rasa-rasanya nak diinovasikan? Nak mungkin uh, kek trambot kuda cheese. Tak nak. Saya memang suka coklat sahaja. Okey. Ha, Okey. Itu niat. berkenaan hmm. dengan kek telapuk kuda. Dan kami nak kongsikan kepada anda semua, uh, kek terakhir kita pada hari ini iaitu kek buah kukus. Dan sudah pun berada di talian sekarang. Kita bersama dengan Sharifah Mahiran Said Mahadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Kak Syarifah. Alhamdulillah. Ini nak panggil ya, Syarifah saya. ke Mahiran? Ah, Syarifah pun tak apa. Okey, baiklah. Okey, kalau kita lihat kan dekat pasaran sekarang ni memang ada pelbagai jenis kek apatah lagi kek yang dimodernkan. Tetapi kek buah kukus ni memang menjadi kek yang mendapat permintaan yang cukup tinggi terutamanya apabila menjelang Ramadan. Jadi mungkin Syarifah boleh kongsikan sedikit apa sebenarnya keistimewaan kek buah kukus ni? Uh, kek buah kukus ni uh, dia sebab... Uh dia uh, kek yang kek lama kan mm uh -huh. kek ha kek yang kek orang lama sebab tu dia tak ditelan zaman lah sentiasa orang suka kan ya yeah, betul uh, yeah. saya saya sendiri pun penggemar kek buah kukus sebab uh -huh. tu saya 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 buat saya komersialkanlah uh, kek ni Baik. Uh, bermula dari minat dan sekarang menjadi perniagaan. Okey, yeah. uh, Sharfa mungkin boleh kongsikan juga sebenarnya apa antara uh, buah-buahan yang digunakan? Difahamkan buah-buahan ini semua yang telah dikeringkan, betul? Dried fruits? Uh, ah yeah, ya betul. Mixed. Mungkin boleh kongsikan. Buah-buah -huh. uh, yang digunakan uh, seperti buah-buah campur yang uh, pelbagai buah kismis lah uh -huh. yang dicampur buah ceri merah uh, hijau. Abah tu ada juga kulit limau. Oh, kulit limau pun diletakkan sekali dalam kek buah ni ya? Ada, ada sedikit. Aha, dan dan apa sebenarnya antara bahan-bahan lain yang diperlukan? Bahan-bahan lain saya lah letak esen, saya letak sedikit esen orange lah untuk naikkan bau buah tu. Aha, dan itu yang itu yang buat dia lain daripada yang lain. Baik. Tadi saya nampak uh, Syarifah ada letak bata ya? Ya, saya. Okey. Kalau ada yang tak nak guna bata, mungkin boleh divariasikan dengan pelantar boleh ataupun tak? untuk kek buah yang saya buat, saya, saya lebih kepada bata lah. Sebab untuk... mendapatkan rasa kek tu yang asli lah. Aha. Sebab kalau kita guna uh, selain daripada pure butter, rasa kek tu akan lari sikit lah. Oh, faham. Hmm. Dan berapa lama tempoh yang diambil untuk menyiapkan uh, kek buah kukus ni, Syarifah? Uh, tempoh yang diambil kalau ikut start daripada kita masak buah, kita kena apa biarkan semalaman, sekurang-kurangnya 6 jam lah kan dan kukus lagi empat 4 jam oh. Uh, lama jugalah untuk untuk siapkan uh, kek buah tu. Baik. Okey, uh, Syarifah mungkin boleh kongsikan juga sebenarnya kos yang diambil untuk menyiapkan ataupun membuat uh, kek kukus buah ni mahal ataupun tidak. Sebab kalau kita tengok bahan yang digunakan ni pun boleh tahan juga ni. <laughs> uh, uh, kos kos boleh tahan mahal tapi dia masa yang diambil tu yang buat dia lagi uh, lagi apa uh, lagi buatkan dia sedikit mahal lah. okay. sebab dia ha, dia mengambil terlampau banyak mengambil masa yang lama lah untuk disiapkan. Baik bermakna prosesnya tu sedikit renyah ya sebab kena simpan sembah, ha. semalaman terlebih dahulu dan sebagainya. Ya betul. Okey dan uh, kek buah ni juga biasanya boleh bertahan berapa lama? Kek buah uh, yang dikukus selama empat jam ni, insya Allah boleh tahan tiga uh, bulan hingga ke 6 bulan lah. Hmm, menarik. Hmm. Ah. Kalau okay. di luar. Baik. Uh, mungkin juga ada tak uh, kalau nak buat kek buah ni kalau tak nak kukus mungkin dibakar boleh ataupun tidak? Uh, boleh kek buah boleh dibakar, tapi untuk versi yang uh, yang saya buat ni saya kukuslah. Okey, jadi adakah bermakna kek buah ni sebenarnya lagi sedap kalau dikukus? Uh, bagi saya saya memang suka kek buah yang lah. Sebab bila kita kukus kek ah uh, kukus kek ni, kek akan jadi lebih uh, moist. Hmm, uh. kalau kalau dari segi saiz pula macam mana? Mungkin ada variasi saiz yang disediakan oleh Sharifah sendiri? Uh, daripada segi size, uh, saya ada uh, dua, jen, uh, dua saiz. lah. Satu uh, mini size, uh -huh. 500 gram, dan satu lagi family size, uh, 900 gram. Untuk yang berkeluarga yang apa berkeluarga besar sedikit, uh, boleh cuba yang 900 gram lah kan? Aha, jadi yang kalau untuk 500 dan 900 gram tu harga dia macam mana Sharifah? Mungkin boleh kongsikan. Uh, yang 500 gram harganya RM28. Uh -huh. Yang 900 gram harganya RM50. Okey, baik. Dan kalau kita tengok kan sebenarnya kek buah ni memang orang kata menggambik nostalgia. Sebab walaupun ianya adalah, ianya adalah kuih tradisional, tetapi turut digemari oleh anak-anak muda. macam Yana secara peribadi, Yana suka kek buah ni sebab Umi Yana memang hantu kek buah ni juga. <laughs> Jadi Syarifah, kalau ada dalam kalangan penonton yang teringin nak buat, membuat tempahan bersempena dengan syawal yang bakal menjelang ni, masihkah boleh membuat tempahan? Uh, tempahan uh, untuk di pos uh, sudah ditutuplah. Tapi kalau uh, bagi pelanggan yang berada di sekitar Lembah Kelang, uh, di sekitar KL, mm -hmm. Insyaallah boleh uh, arrange delivery lah menggunakan runner. kan? Aha, maknanya boleh delivery juga lah. Okey, mm -hmm. akhir sekali, Bukit Syarifah ada apa-apa social media yang nak dikongsikan dengan penonton wanita hari ini silakan. Uh, saya uh, untuk mendapatkan kek uh, buah kukus saya boleh uh, uh, mencari saya di IG dan Facebook Kukui hmm, kukuih by pahan mm kukuih by pahan kukuih <laughs> by pahan okey baik terima kasih kami ucapkan kepada Syarifah di atas kesudian untuk berkongsi resipi a uh, kek buah Kukus ni tadi. Terima kasih banyak banyak okay. kepada anda. Kalau nak Tama -tama. membuat tempahan masih boleh lagi. Sila ke Kukuh Baipaan. Okey, Puan Sharifah. Terima kasih. Okey, baik. Itu antara lima kek yang orang kata viral, popular walaupun ada yang tradisional tetapi uh, tradisional yang masih lagi mendapat permintaan yang tinggi dan juga kek-kek moden Diharapkan dia sedikit sebanyak dapat memberi inspirasi kepada anda sebab maklumlah dah nak menjelang syawal. Okey, baik. Kami nak berehat seketika. Kita akan kembali selepas ini di Wanita Hari Ini. Wanita Hari Ini, Hari Ini بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيئ الأسقام Amin, amin ya Rabbal Alamin dan baiklah kita masih lagi berada dalam bulan Ramadan kita terus mengharapkan keprihatinan anda dan mungkin inilah antara masa dan waktu terbaik untuk kita terus memberikan sumbangan terutamanya kepada tabung bantuan kemanusiaan COVID-19 Media Prima NSTP Humanitarian Fund okay, baik anda boleh membuat sumbangan anda ke nombor akaun yang tertera sekarang dan juga segala sumbangan akan disalurkan kepada pihak-pihak memerlukan terutamanya para frontliners dan apa yang pasti sumbangan yang tidak kira kecil atau besar akan dikecualikan daripada cukai jadi mm -hmm. boleh teruskan nak sumbangan anda. Mm -hmm. Baik, itu berkenaan dengan tabung kemanusiaan uh, Media Prima Berhad. Kami mm -hmm. nak ucapkan terima kasih kepada anda yang dah setia bersama dengan kami selama satu jam nah, ini. Dan Ibang. yang berkongsi dengan kami di FB tadi, saya pasti ha. banyak. Ah. Ha. Ha. Saya, saya nak kena lah. kek, kek belacan ni. Ah, kan? Okay. Yang komen kek belacan. Kek kemenyan betul Ada kek kemenyan? Ke? ke dia mainkan saya Mepas tu? Pasti Farid cari. Oh, ada. Oh, ada. Ada, oh, ada. Nanti kita cari, kita share oh, sesama kita. Okey. Kalau Yaina suka kek apa? Kalau saya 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 tertarik untuk cuba kek telapuk kuda tu tadi Aha. sebab saya rasa saya jujur ya eh, belum hmm. pernah mencuba lagi kek oh, telapuk kuda ya ke? tu. Eh, Ogie saya pernah cuba ya, memang sedap. Oh, Terutamanya okay. apabila kita memakan dan kemudian kita menggigit cairnya coklat oh, di okay. tengah-tengah <laughs> tu. Saya <laughs> macam boleh batal puasa <laughs> tak? <laughs> saya membayangkan aje. Sikit lagi sikit okay, lagi ya? puasa uh, tu. Awak pilih apa? Mm -mm. Okey kalau saya saya memang penggemar kopi. Kalau hari-hari biasa pagi mesti minum kopi so agak-agak kira ni sebelah. dan menarik kan tak perlu guna oven pun. Jadi awak yeah. hawa boleh buat sendiri dekat rumah. -huh. Uh -huh. tapi rasanya saya tekanlah kot macam Yaina juga. Uh -huh. Tekan je dekat handphone. Uh -huh. <laughs> Okey, kami kamu. berdua dah kongsi. Kalau Fahri nak buat sebab apa? Uh -huh. okay, apa? Oh. Ini oh ni kek kemenyanya. Terima kasih oh. kepada-pada kita kerana berkongsikan bersama kita. Uh. Apa rasanya kita belum tahu lagi tapi inilah rupanya kek kemenyan tu. Jadi tadi panggil kemenyantri. Dari awal kita main, -main gitu. Okey, <laughs> kalau saya saya punya pilihan hari ini adalah kek sarang semut pasal dia tak terlalu manis dan gebu-gebu uh, tu. Ah, uh, kek tradisional. Hmm. Right. Okay, oh, baik. Okey, baik. Para penonton semua, ini esok kita akan kembali dengan uh, topik yang cukup menarik yang saya tunjukkan kepada mereka berdua, kepada Yaina mungkin. Topiknya adalah bertau kasih dan jodoh di bulan Ramadan. Ya, betul. Jadi kepada anda, jangan ada lupa... Ada yang mencoba jodoh di bulan Ramadan? Jangan lupa temu janji kita esok pada waktu yang sama. Baik, kami undurkan diri terlebih dahulu. Assalamualaikum. Bye. Tak nak jawab, tak jumpa jodoh? Tak jumpa jodoh? Bila dah ada dah. dalam hal jati diri dia Permaisuri kepada si suami kepada Anaknya dia ratu di hati Tunggak keluarga kalau bukan dia siapa siapa lagi hari ini bijak mengatur mengurus mata wantanya Usahawan si ibu istri permaisuri Wanita hari ini di zaman modern masih kekalkan adanya awati aliran masa kini dia banyak mewarisan Sri Kandi dia lemah lembut baik budi pekerti tapi sekali hati dia tambah berani pendidik puteri dalam hal jati diri dia permaisuri kepada si suami kepada anaknya dia ratu di hati tunggak keluarga kalau bukan dia siapa lagi wanita hari ini bijak mengatur mengurus Wanita hari ini di zaman modern masih kekalkan adatnya Dihormati, disayangi, disedungi Wanita hari ini